Salam sejahtera, anda bersama saya Rizal Zulkapli dan ini Niaga Awal. Ini kita mulakan dengan perkembangan pasaran di luar negara, sama di Asia Pasifik dijangka memulakan dagangan minggu ini dengan penurunan. Menurut laporan CNBC, pelabur menantikan data rasmi PMI China untuk Mei yang akan diumumkan pagi ini. Sementara itu, indeks utama Bursa Malaysia dijangka bergerak di antara 1,580 dan 1,600 mata minggu ini. Ini memandangkan sentimen terus dipengaruhi peningkatan kes COVID-19 di negara ini. Menurut Ketua Jualan Equity Rakuten Trade Sdn Bhd Vincent Lau yang dipetik bernama, sentimen pelabur kekal lemah berikutan kes COVID-19 yang semakin meningkat. Ini telah mencetuskan kebimbangan mengenai penutupan penuh ekonomi dalam kalangan peserta pasaran pada akhir minggu lepas. Ketua Pegawai Eksekutif Areca Capital Sdn Bhd Danny Wong turut menjangka sektor seperti teknologi, sarung tangan dan penjagaan kesihatan mungkin kembali menjadi tumpuan minggu ini. Dan seterusnya, ringgit dijangka meneruskan momentum positifnya berbanding dolar Amerika minggu ini. Ini di tengah-tengah kelemahan berpanjangan dolar Amerika berikutan pelbagai perkembangan di pasaran yang menjejaskan mata wang itu. Menurut peniaga Active Trades, dolar Amerika telah merosot berbanding ringgit akibat data ekonomi yang bercampur-campur di Amerika Syarikat. Tambahnya data jualan rumah yang dinantikan yang jauh lebih lemah daripada jangkaan menjadikan unit negara maju itu berada di bawah tekanan. Beliau berkata ini mendorong kepada jualan besar-besaran dolar Amerika ketika pelabur membeli lebih banyak equity berikutan harapan bahawa rangsangan ekonomi akan kekal lebih lama. Sementara itu, seorang lagi penganalisis berkata kestabilan harga minyak dan minyak mentah Brent yang ketika ini melepasi $69 setong akan turut memberi manfaat kepada prestasi ringgit. Beliau berkata sekiranya harga minyak naik sehingga 70 setong, bukan sahaja ringgit malah mata wang lain turut menerima rangsangan. Kerajaan akan melaksanakan penutupan penuh sektor sosial dan ekonomi fasa pertama di seluruh negara bagi tempoh 14 hari bermula esok. Dan seterusnya, kontrak niaga harapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka mengalami dagangan yang tidak menentu dengan kecenderungan menurun minggu ini. Ini menjelang pengumuman data pengeluaran stok dan juga ekspor. Menurut Palm Oil Analytics, dagangan juga positif sebelum data pengeluaran, penawaran dan permintaan bagi Mei dikeluarkan MPOA yang dijangka minggu ini. Tambahnya, pasaran akan turut memantau data MPOB pada 10 Jun. Beliau berkata peserta pasaran juga menunggu pengesahan mengenai cukai ekspor Indonesia bagi Jun yang akan diumumkan pada hari ini. Menurut data Intertek Testing Services, ekspor MSM bagi tempoh 1 hingga 25 Mei meningkat 0.25% berbanding tempoh yang sama April 2021. Sementara itu, penyelidik kargo MSPAD Malaysia pula menjelaskan ekspor bagi tempoh 1 hingga 25 Mei meningkat 0.33% berbanding tempoh sama bulan lepas. Dan pada ahad, kerajaan bersetuju membenarkan 17 sektor perkhidmatan perlu sepanjang sekatan pergerakan penuh bermula 1 Jun sehingga 14 Jun depan. Menurut Menteri Kanan Pertahanan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia selepas persetujuan dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negara MKN, antaranya termasuk makanan dan minuman, penjagaan kesihatan, air, tenaga, keselamatan dan pengurusan sisa pepejal. Komunikasi, termasuk media, telekomunikasi dan internet, pos dan kurier serta penyiaran bagi penyampaian tujuan penyampaian maklumat, berita dan seumpamanya sahaja. Yang ke-10, perbankan, insurans, takaful dan pasaran modal. Yang ke-11, kredit komuniti termasuk pajak gadai dan arahnu. Ke-12, e-dagang dan teknologi maklumat. Ke-13, pengeluaran, penyulingan, penyimpanan, pembekalan serta pengagihan bahan api dan pelincir. Ke-14, hotel dan penginapan hanya bagi tujuan kuarantin, pengasingan. Pekerja bagi perkhidmatan perlu dan bukan tujuan pelancongan. Ke-15, pembinaan, penyelenggaraan dan pembaikan kritikal.
Dan semua kerja-kerja pembinaan di seluruh negara adalah tidak dibenarkan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Penuh yang akan bermula pada esok. Bagaimanapun, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadhilah Yusof memaklumkan pengecualian hanya diberikan kepada kerja-kerja yang disenaraikan dalam perkhidmatan kritikal. Katanya kesemua kontraktor yang terlibat dengan projek yang tersenarai perlu mendapatkan kelulusan baru menerusi CIMS, Lembaga Pembangunan Perindustrian ataupun Industri Pembinaan CIDB. Bagi syarikat perunding dan pembekal, permohonan kebenaran beroperasi perlu dibuat melalui kontraktor utama yang bertanggungjawab memasukkan maklumat semua syarikat perunding dan pembekal perkhidmatan yang berkaitan dengan projek berkenaan ke dalam sistem. Kesemua kelulusan sebelum ini tidak boleh diguna pakai dalam tempoh tersebut. Selain menghadkan kapasiti pekerja kepada 60% sahaja, Kementerian Kerja Raya turut mewajibkan ujian pengesanan COVID-19 dan pekerja tidak dibenarkan untuk berpindah dari satu tapak pembinaan ke lokasi lain. Dalam pada itu, kompleks membeli belah ditutup sepanjang tempoh Sekatan Pergerakan Penuh. Bagaimanapun, kedai-kedai yang tergolong dalam sektor dibenarkan beroperasi masih boleh menjalankan perniagaan dalam pusat membeli belah. Mengenai perdagangan dan pengedaran, kompleks membeli belah ataupun shopping mall, keputusan kita adalah untuk menutup shopping mall kecuali kedai-kedai yang ataupun premis perniagaan di dalamnya yang berkaitan dengan perkara-perkara yang kita benarkan seperti makanan, groceries ataupun kedai-kedai supermarket runcit ataupun kedai-kedai runcit di dalamnya dibenarkan. Tetapi secara keseluruhannya shopping mall adalah tidak dibenarkan. Begitu juga dengan pasar raya, hypermarket, kita benarkan tetapi terhad kepada seksyen makanan, minuman dan keperluan asas saja. Sebab kalau kita lihat, hypermarket mempunyai berbagai-bagai seksyen, menjual pakaian dan berbagai-bagai lagi di dalam hypermarket tersebut. Jadi kita benarkan untuk seksyen makanan dan minuman serta keperluan asas saja. Kedai-kedai runcit yang lain, kedai serba nikah, minimart, departmental store, farmasi, kedai-kedai penjagaan diri juga dibenarkan. Restoran, gerai-gerai serta outlet makanan, sama ada gerai di tepi jalan dan sebagainya, kita benarkan. Tetapi hanya untuk dibungkus makanan untuk dibawa pulang saja. Dine-in tidak dibenarkan, hanya bungkus, bawa pulang ataupun penghantaran oleh restoran tersebut ke rumah. Dobi dibenarkan termasuk layan diri, kedai penjagaan haiwan dan makanan haiwan dibenarkan, kedai cermin mata dan barang optik kita benarkan,